Assalamualaikum dan hai semua. Hari ini kita akan masuk kepada tajuk yang baru, iaitu Wang Malaysia bersama Cikgu Iza. Standard kandungan 4.1.1 mengecam wang kertas RM20 dan RM50. 4.1.2 mengenal wang kertas RM20 dan RM50. Sebelum kita memulakan pelajaran hari ini, mari sama-sama kita tengok video pendek mengenai cerita Upin dan Ipin ini. RM2. Mari beli. Jangan malu, jangan segan. Mari beli. Upin, Ipin. Sampai pun korang. Tengokkan ayam tu. Nanti aku upah RM1. Buat macam ni. Penatnya. Kau tiap-tiap hari macam ni ke main? Mana ada. Jom itik. Lagi penat tu. Aku dah biasa. Susahnya nak dapat singgit. Tahu tak apa. Nah. Ni je. Yalah. Sikitnya. Betul lah tu. RM2. Mail, tak baik macam tu. Bagi betul-betul. Yelah. Nah. Cukup tak? Cukup. Terima kasih, makcik. Baiklah, berdasarkan video tadi, kita dapat perhatikan bahawa Upin dan Ipin terpaksa bekerja untuk mendapatkan wang. Jadi, tajuk minggu ini ialah mengenal wang Malaysia, iaitu wang kertas RM20 dan juga wang kertas RM50. Ini adalah wang kertas RM20. Antara ciri-ciri yang kita dapat perhatikan pada wang kertas ini ialah tertera nombor RM20 pada tengah-tengah not ini yang membawa maksud RM20. Selain itu, kita dapat perhatikan bahawa wang kertas ini berwarna jingga seperti buah oren. Pada bahagian belakang pula, kita dapat lihat terdapat gambar penyu seperti gambar di bawah ini. Seterusnya, kita lihat pula pada not kertas yang kedua, iaitu RM50. Okey, di tengah-tengah not ini tertera nombor RM50 yang membawa maksud RM50. Selain itu, kita dapat perhatikan wang kertas ini berwarna hijau biru. Bukan itu sahaja, pada bahagian belakang pula terdapat gambar pokok kelapa sawit. Seperti gambar yang berada di penjuru bawah ni. Baiklah, setelah murid-murid semua telah mengenali ciri-ciri wang kertas RM20 dan juga wang kertas RM50, cikgu nak menguji minda kamu, adakah kamu cam
wang ringgit ini. Contoh gambar ni, gambar ni berwarna oren. Apakah wang kertas yang berwarna oren? Jadi murid-murid perlulah menekan jawapan yang sesuai. Baiklah, seterusnya cikgu nak beri sedikit latihan pengukuhan mengenai kefahaman murid-murid terhadap ciri-ciri wang kertas itu. Jadi murid-murid bolehlah tarik jawapan yang sesuai dan letakkan di kotak yang betul. Baiklah, sampai di sini sahaja kelas kita pada minggu ini. Hari ini kita telah belajar mengecam dan mengenal wang kertas RM20 dan RM50. Jadi, sekian sahaja kelas kita pada hari ini. Terima kasih kepada ibu bapa dan murid-murid yang turut serta di dalam kelas PDPR hari ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Bye-bye.